Apa khabar murid-murid sekalian? Selamat datang ke sekolah REALME Malaysia. Rancangan smashpop unbox terbaru ini dibawakan oleh nombor 5 dan huruf-huruf P, R dan O. Seperti biasa, sebelum kita melihat gadget kita hari ini, kita lihatkan dua komen daripada anda semua. Okey, komen pertama daripada Why Money. Kata dia, tak skip iklan tau channel you ni. This is REALME. Jason handsome ke? Terima kasih Why Money kerana menunjukkan diri anda yang sebenar. Okey, tapi untuk soalan you Jason handsome ke, I tak tahu je. Untuk semua pendapat anda semua orang, sila letak di komen di bawah sama ada I handsome atau tidak. Okey, tak payah. Komen kedua daripada Salha Suhot. Kata dia, mula-mula nak skip ad tadi, tapi tak jadi sebab teringat ini channel Jason. Hihi. Terima kasih Salha kerana sudi melihat iklan-iklan sebelum video ini. Okey, terima kasih atas sumbangan 1 sen, 2 sen, 3 sen, 10 sen anda semua. Okey, murid-murid sekalian, ini dia gadget terbaru yang bakal dilancarkan di Malaysia. Okey, ini dia REALME 5 Pro ataupun REALME 5 Pro. Sekiranya anda memerlukan smartphone di hidup anda untuk melakukan kerja-kerja yang profesional, ini dia gadget yang anda perlu carikan di kedai-kedai sekarang, REALME 5 Pro. Kenapa Pro? Tak tahu lagi sebab kita belum buka kotak. Okey, jom kita lihat di sekeliling kotak dahulu. Kita boleh lihatkan warna yang saya dapat di sini, color crystal green. Jom kita lihatkan kandungan kotak REALME 5 Pro. Sebelum tu kita kena cocokkan benda panjang kita ni ke dalam lubang di sini. Cocok. Oi. Itu dia. Lepas tu kita kopek. Ting ting ting, ting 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 ting. Wow. Biasanya ada casing di dalam kotak nipis ini. Okey. Jom kita lihatkan. Oh, ada casing. Ini dia. Okey. Kacau lah benda ni. Okey, ini dia casing getah lutsina berwarna kelabu untuk REALME 5 Pro anda. Okey, jom kita kopek plastik sekarang. 1, 2, 3. Ini dia REALME 5 Pro dalam warna crystal green. Wow, memang menarik ya cara cahaya silau-silauan di sini kan. Benda ni datang dalam dua warna, crystal green dan juga crystal blue. Okey, biasa tunjuk dekat sikit dengan kamera. Wow, memang cantik sekali. Okey, dengan design reka cipta macam ni, siapa yang nak gunakan casing? Kenalah tunjuk ada apa di belakang sini. Gambar pula, design macam kristal yang menawan. Benda ni mempunyai skrin 6.3 inci. Okey, dan juga kaca di depannya Corning Gorilla Glass 3 Plus. Dan sementara kita menunggu, saya nak cakapkan tentang ciri-ciri spesifikasi dia ni. Benda ni menggunakan chipset Qualcomm Snapdragon 712 AIE. Dan kombinasi storan dalaman dan juga RAM dia ada 3 jenis. Okey, 4 dengan 64, 6 dengan 64 dan juga 8 dengan 128. Okey, dengan storan dalaman yang besar ni, okey, video-video lucu anda yang anda rekod bersama kawan-kawan you boleh disimpan di smartphone ini. Okey, tak payah delete. Tetapan sudah pun diselesaikan. Okey, jom kita lihat ada apa yang ajaib tentang REALME 5 Pro ini. Okey, ajaib sebab ada ciri-ciri yang best, bukan ajaib yang macam apa yang you gosok-gosok jadi besar tu, yang gini. Di depannya kamera selfie ni ada kamera 16 megapiksel ataupun 16 megapiksel. Teknologi dia 4 dalam 1 piksel. Maksudnya 4 piksel tu dia menjadi 1 piksel supaya dia dapat menyerap lebih banyak cahaya. Maksudnya gambar-gambar selfie you, diorang akan jadikan you menjadi jelita macam Siti Nurhaliza. Okey.
Lepas tu ada lagi night mode, nampak ni, night scape. Night scape ni maksudnya anda boleh mengambil gambar-gambar sewaktu malam ataupun sewaktu tiada cahaya di dalam rumah anda. Manalah tahu kan, bekalan elektrik tak ada tapi you nak ambil gambar juga, macam mana? Senang je, tekanlah kamera night scape ini, lepas tu you ambil lah gambar waktu malam. Okey. Selain daripada itu, nampak tak di belakang ni ada kamera 4 biji. Kenapa ada 4 biji? Banyaknya. Sebab kenapa? Kamera utama 48 megapiksel. Ada juga 4-in-1 pixel yang tadi tu 4 dalam 1 pixel. Lepas tu f1.8. Okey. Ada lagi dia punya wide angle ataupun kanta lebar dia 8 megapiksel. Lepas tu ada lagi satu biji ni, kamera makro. Makro ni anda dapat mengambil gambar objek secara jarak dekat 4 cm sahaja je dekat tu. Okey. Yang satu lagi paling last, okey, kamera portrait 2 megapiksel. Sebelum kita mengambil gambar selfie, okey, saya nak tunjukkan ciri AI beautification ni, okey. Semua ciri-ciri ni anda boleh tukarkan, okey, sama ada you nak muka you lebih tajam ke, you nak mata you lebih besar ke, macam mana ke, semua you boleh setkan, okey. Jom ambil gambar selfie sekarang. Ini dia gambar selfie pertama saya. Okey, macam mana? Cantik tak gambar selfie? Okey, jom sekarang kita ambilkan gambar dengan kamera belakang. Abang Jason, kalau nak ambil gambar, saya nak jadi model, boleh tak? Hijau dah sampai. Kau nak jadi model? Okey, tak apa. Jom kita ambilkan gambar hijau. Okey. Jom. Ini dia gambar hijau bersaiz 48 megapiksel. Okey. Wow. Nampak tak? Ini adalah gambar hijau. Okey. Terima kasih kerana menjadi model. Gambar 48 megapiksel ini memang cantik sekali. Nampak dia punya warna natural ya, dan juga setiap daun boleh dilihat dengan jelas. Ini dia gambar ultra wide kanta luas hijau. Okey, seperti yang anda lihat di sini, hijau tidak dijadikan fokus. Kenapa? Sebab benda ni tak akan fokus. Benda ni akan mengambil jarak infinity. Oleh sebab tu mereka sudah masukkan kamera fokus untuk anda gunakan. Kamera fokus, kamera makro, okey, supaya anda boleh mengambil gambar hijau dari jarak 4 cm sahaja. Okey, nantikan ulasan saya selepas ini. Okey, untuk semua-semua yang nak tahukan harga, sila ikuti laman web ataupun Facebook REALME. Sebab pada masa saya merekod buka kotak ni, mereka belum lagi mengumumkan harga. Okey, itu saja. Jangan lupa untuk langgan ke channel ini. Yang sudah langgan, tekan butang loceng. Okey. Lepas tu sharekan video ini kepada kawan-kawan anda dan juga ikuti saya di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.